Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to channel. Semalam ni Zul akan buat review market di CoinMarketCap dan juga sedikit technical analysis untuk tengok kepada arah pergerakan market terutamanya untuk Bitcoin. Sebab apa? Bitcoin menentukan segala pergerakannya ni. Kita tengok setiap berlaku pergerakan di Bitcoin akan efek di altcoin lah. So kita akan more ke technical analysis di Bitcoin. So guys, sebelum tu let's go kita pergi ke CoinMarketCap. So sebelum tu teruskan lagi untuk review malam ni, so please like, please subscribe untuk siapa yang masih belum like, please subscribe untuk tengok lebih banyak video analysis dari Zul. So guys, let's go kita pergi ke CoinMarketCap. Kita tengok apakah berlaku untuk tempoh 24 hours untuk pagi tadi. So guys, untuk hari ni sampai tempoh untuk waktu pagi ni sampai ke malam ini, kita tengok total market berada di 1.46 trilion, which sebenarnya berlaku peningkatan. Kita tengok ni berlaku peningkatan sebanyak 2.48%. So macam cakap, sekiranya market cap meningkat, kita akan tengok secara keseluruhannya semua coin akan meningkat lah, which is BTC ataupun altcoin semua akan melakukan peningkatan. Dan tengok volume juga melakukan peningkatan sikit, which is disebutkan untuk pagi tadi dalam 50 lebih ataupun 59 lebih 59 bilion, now 64 bilion, which berlaku peningkatan juga. Aku tengok ni ikutkan data di market cap 3.25%. Dan untuk BTC dominant melakukan kejatuhan, which is kira ini berlaku. Sekiranya ini berlaku, apa kita tengok market cap meningkat, volume sikit meningkat, BTC dominant drop sikit, which kita tengok ini altcoin akan sedikit membuat momentum kenaikan yang lebih banyak lah berbanding BTC. Tapi BTC still melakukan kenaikan, cuma kita tengok altcoin juga akan melakukan peningkatan banyak, which nanti kita tengok dalam market. Jadi kita tengok harga semasa, so Bitcoin berada di 35.4k, which kita tengok pagi tadi dalam 34, so berlaku peningkatan. Untuk 24 hours 2.31, untuk weekly 4.79. So kita tengok untuk monthly sedikit lagi untuk recovery. So expected kalau sampai ke 36-37k, kita akan recovery lah untuk monthly. So untuk Ethereum melakukan kenaikan yang drastik untuk hari ni. Tengok 2.3k, which kita tengok sebelum ni ada di 2.2, 2.1, now untuk 2.3. Dia dah break satu pattern tu, iaitu pattern bullish. So nanti kita monitor kalau pergi Ethereum juga di 4.63% untuk tempoh 24 hours. Untuk satu minggu kita tengok minggu ini dah pun recovery sama 27%. So very good untuk Ethereum. Dan tengok Cardano pun balik atas 300. So very good untuk Binance. Untuk Cardano pula. Untuk Binance, untuk BNB berada di $304, which untuk pagi tadi kita tengok dalam $270 dan peningkatan banyak 2.87%. Untuk weekly 10%. Right, untuk monthly masih lagi belum recovery, masih jauh 19%. Kita tengok Cardano pun melakukan peningkatan banyak kat 1.4, 0.15% dan 13% untuk weekly. Dogecoin still lagi struggle 0.28, XRP pun sama masih lagi struggle 0.98, and then untuk Dogecoin masih struggle di 0.25, XRP 0.08. So guys, sebelum jarak overallnya kita tengok market ni adalah meningkat. Sebab apa? Kita tengok berlaku peningkatan dalam total market cap, BTC meningkat dan altcoin lain juga meningkat. So untuk hari ni probably kita tengok yang paling tinggi ialah 4.5% yang ini. Maknanya Ethereum lah. So nanti kita akan pergi tengok chart Ethereum apa yang dah berlaku. Semestinya dah ada perubahan di Ethereum chart. So guys, sebelum itu let's go kita review market kita untuk hari ini. Untuk malam ni kita tengok dulu market cap apa dah berlaku. So macam cakap semalam, macam pagi tadi, kita ada total market cap berada di kawasan kenaikan ini untuk China. Tapi masih ingat kita masih lagi ada kawasan ascending China ni, which is price untuk untuk pattern ni adalah pattern bearish. So price yang akan jatuh ke bawah, which is dalam 1T untuk targetnya. Tapi kita juga monitor juga itu pattern bullish ni. So sekiranya pattern tu break ini dan kemungkinan ada peluang untuk break pattern bearish, which kita akan sampai ke 1.8k untuk trilion balik untuk total market. So sekiranya ini yang berlaku, kita akan nampak recovery lah untuk semua coin, termasuk BTC ataupun altcoin. So which is semua coin akan recovery sekiranya market cap meningkat. Tetapi sekiranya market cap melakukan mengikut pattern bearish, so kita tengok lah pattern akan jatuh almost ke 1T balik, which ini akan berlaku another crash untuk BTC. Dan sekiranya BTC melakukan crash, kita expected ke 20k, dan expected juga untuk altcoin akan suffer lebih teruk lah daripada itu. So which sekarang ni kita monitor je, which kalau tengok untuk stock RSI pun, stock RSI di
total market pun dah overbought. So bila-bila masa dia boleh jatuh ni, sama ada dia hanya buat M dulu sebelum berjatuhan. So which kiranya dia buat M, kita akan ada sedikit lagi kenaikan. Kita probably akan ada lagi sedikit kenaikan, kemudian baru kita akan melakukan kejatuhan. Usi jatuh tu adakah break ini? Kalau break ini usi petanda tak bagus lah untuk market. Sebab apa? Kita tahu kita break ini, kita akan price target kita more ke bawah lah. Usi bila market cap jatuh ke bawah, kita akan expected semua price akan jatuh. So tak apa-apa. Untuk short term, yes, kita masih bullish. Tapi untuk sedikit long term agak tak bersiap lah untuk RSI. RSI dah menunjukkan bahawa kita akan drop lagi ke bawah. Tengok dia dominan BTC juga. Sebab dominan BTC melakukan sideways. Ya betul, macam cakap, dominan melakukan sideways. Sebab apa? Sebelum ni kita ada pattern bullish, which is patutnya break ke atas 68% break atas, tapi price break ke bawah 40%, which is masih lagi belum ke bawah ke price target kita. Sebab apa? Kita ada satu minor support ni dah bertahan ni kawasan ni lah. So which is ni apa kita tengok pembeli, kita akan monitor mungkin sebarang pattern lain. So which is ini expected, kita ambil pattern. So cuba untuk buat pattern baru yang ni, ini dan yang ini. So ini, kalau ini pattern jadi, inilah pattern bullish. So which is kita buang ini. So which is kita akan monitor pattern ni pula, which is inilah pattern bullish. So expected kita price itu ke naik ke atas dengan price target ke balik ke kawasan kita punya kawasan inilah, which is expected kita macam trendline ni. Kita ada dah break trendline uptrend ni, berada di bawah. So sekiranya gagal untuk break ni, kita akan jatuh ke bawah. Which is jatuh bawah ni, kita ada target untuk tadi, untuk channel, iaitu dalam dalam 44%. So which is sama juga market dominan. Sekiranya dominan meningkat, BTC akan sedikit tengok bergantung kepada market cap juga. Kalau market cap meningkat, dominan meningkat, which is BTC akan meningkat dan altcoin akan buat stabil. Tapi sekiranya total market cap berjatuh and then dominan naik, kita tengok altcoin pun jatuh, BTC pun jatuh, cuma market tu lebih tertumpu pada BTC. So itulah cara kita nak tengok pergerakan market. Sama ada, sebab kadang-kadang kita tengok BTC ada naik, dominan naik, tapi BTC jatuh, which is kita kat situ tu akan nampak juga lah macam sekarang ni. Tengok melakukan kejatuhan dan BTC melakukan sedikit kenaikan. Usia itu petanda bahawa altcoin sedang regain power lah berbanding Bitcoin. So untuk di dominan, kita tengok stock RSI berada di kawasan tengah ni. So which is masih lagi ada potential untuk kejatuhan sikit lagi, ataupun dia akan melakukan buran naik atas. Which is kalau buran, kita tengok price target itu sampai balik di atas ini. Which is sekiranya naik, total market meningkat, dominan meningkat, kita akan tengok harga BTC akan terus meningkat. Which is kita masuk dalam kawasan bullish territory untuk Bitcoin. Lepas tu kita pergi ke chart Bitcoin, apa yang dah berlaku untuk hari ini. Which is satu menarik ni, Bitcoin melakukan kenaikan. So macam tu cakap pagi tadi, kita berada di kawasan channel, alright, dan kita ada satu kawasan resistance, dan price tu dah masuk pun resistance. Tapi macam tu expect sekiranya price tu naik ke atas, kita masih lagi dalam kawasan bearish pattern. Kita perlu break atas ni, barulah kita boleh monitor price yang lebih tinggi lah. So now untuk price ni menaikkan ke atas, adalah mampu lagi untuk naik ke atas tu, tak expected dia boleh naik lagi ke atas untuk tempoh masa ni. Sebab apa? Kita tengok stock RSI untuk 4 hours sudah pun berada di overbought yang maksimum lah. So which is apa sepatut mungkin akan berlaku M macam ni. So sekiranya berlaku M ni, kita akan ada sedikit momentum down dan sedikit lagi momentum kenaikan. Kemudian barulah kita akan dapat satu leg momentum kejatuhan. So which is apa yang expected akan berlaku kat sini. Pembeli kita akan ada sedikit retestment, cool down sedikit, ada yang melakukan kenaikan, dan pembeli akan jatuh ke bawah, which is mungkin itu yang berlaku. Kita tengok ini tak pasti macam mana berlakuannya, tapi expected macam itulah. Dan sekiranya berlaku lagi kenaikan, macam cakap, kita masih lagi follow pattern ni selagi price tak break pattern yang inilah, pattern bearish kita. Price ni kalau break atas ni, and then barulah kita akan monitor yang bullish. Sekiranya price ini masih lagi bermain bawah ni, kita expected price itu masih lagi untuk momentum jatuh ke bawah. And then satu yang penting untuk hari ni, untuk price ni naik kenaikan chamber 35 sampai 36k adalah very bad untuk bull sebenarnya. Sebab apa? Kalau tu tunggu, okay, kita tengok price sekarang berapa, 35.5k. Kita tengok di chart CME.
price berada di 33, which is sekiranya hari Isnin nanti price akan buka di kawasan sini 35-36, start di sini, dan sekiranya berlaku kenaikan, kita akan buat ruang gap lah, which is ruang gap ni kita akan nampak contoh yang minggu lepas kita buat gap, alright, price akan naik kemudian jatuh balik, which is sama juga sekiranya berlaku kenaikan, which is pun juga tak baik untuk bullish. So price probably akan datang balik untuk close gap ni, dan sama akan barulah berlaku kenaikan, which is cakap hari Minggu kita tak nak sebarang pergerakan yang banyak, which is kita nak at least kita nak pergerakan kecil je, sideways aja, which is kalau macam minggu ni melakukan banyak pergerakan, so which is expected tu lah bootstrap lah. Sebab tu cakap mungkin hold dulu position. Sebab apa, kita tengok ada gap, so expected tu walaupun ada kenaikan maybe sampai 40, probably kita akan nampak ada close balik, which is apa, orang kata 80% daripada selalunya akan close balik lah. Macam ni dah pun close, so tengok lagi and ada gap yang, tapi apa yang baiknya gap atas ni kita belum close, gap bullish kita belum close lagi. So nanti expected macam cakap, misalnya untuk ke depan pasti ada expected naik ke atas. Untuk yang lama contohnya ini, kita ada gap, kita ada gap ini, kemudian berlaku penurunan, kemudian kena naik balik untuk close gap, which is expected juga untuk minggu ini. Sekiranya kita buka, kita akan buka di 36. Sekiranya price masih lagi stabil untuk hari ni, hari Ahad semalam ni sampai pagi besok, sekiranya price masih lagi di kawasan 35, 36, which kita akan buka price ni, kita akan buat gap lah, which is gap itu in future bila walaupun price naik boleh akan jatuh balik untuk ke bawah, so which is kat point tu boleh kita akan nampak good position untuk buy lah. So apa tu nampak kat chart Bitcoin, so ini yang expected tu akan berlaku di price. Kita tengok price melakukan kenaikan, so kita perlu monitor macam manakah price itu bereaksi dengan kita punya kawasan support ni. So which is sekiranya price itu break support ni, kita akan expected price itu main sampai ke atas, dan kita akan monitor juga berapa expected itu untuk kenaikan. So expected price itu something ni 1.6, so which is cakap sekiranya price itu break resistance probably akan sampai 1.6, so probably price itu akan buat perjalanan nanti melakukan kegiatan dan melakukan kenaikan at least sampai kat kawasan trendline ni, dan barulah berlaku rejection yang besar untuk break kita punya pattern ni, which is price kita almost dalam kawasan untuk yang ni. Ini mungkin dah jadi wedge, dia tak jadi channel sebab sedikit tajam hujung dia, so bukan channel dah jadi wedge, so which is pattern untuk wedge, pattern akan break, price kembali balik ke 32. Macam cakap, sekiranya price berlaku pergerakan hari ni untuk minggu ni buat gap, price tutup di 35, 36, kita akan buat gap di sini, dan walaupun berlaku kenaikan kita ada potensial balik untuk price tu jatuh balik ke bawah untuk close balik gap itu di 32, which is pattern ni significant ditunjuk, dan price target untuk pattern ni pun betul-betul di 32. So expected zone untuk minggu ni akan berlaku itu. Sebab apa, kita sekiranya price untuk sampai di kawasan ni, sekiranya price untuk sampai di kawasan trendline zone ni, trendline yang penting ni, expected tu kalau kat sini pun paling cepat dia sampai adalah di target apa, 8 hari bulan. So 8 bulan dalam untuk minggu depan, dalam hari Khamis ataupun hari Jumaat. So minggu depan kita tengok macam mana reaksi price. So expected minggu depan kita akan melakukan kenaikan, tetapi untuk kenaikan sementara, kemudian melakukan ada kejatuhan, which is kerana maybe kita akan buat position buy lah. Macam cakap, price masih lagi berada di kawasan kita punya antara strong support dan strong resistance yang kita 3 bulan campur 5 bulan ni. Kalau bulan ni masih lagi kita malam 4 bulan tu 42k dan 30k, price masih lagi bermain bound di kawasan ini. So sekiranya anda nak accumulate Bitcoin, whatever price hit kawasan 30k, anda boleh buy. So buy dengan expected naik atas, so turun lagi anda buy lagi, so atas, which is untuk long term kita expected price itu akan regain balik all time high dia di 65k, kemudian buat all time baru dia punya target adalah 150k. So which is sekiranya anda mungkin sekiranya price tu jatuh lagi di kawasan 30, dia akan grab tu opportunity, dan sekiranya jatuh lagi tu akan grab lah, which is sekiranya jatuh tak pasti jatuh ke tak, tapi macam cakap 30k adalah support yang kuat untuk sementara. So untuk sekarang ni sekiranya price daily ataupun weekly break bawah 30 ni, bawah kawasan kuning ni, kita akan expect lah price itu akan jatuh almost ke 24k. So now whatever price kawasan sampai 30, anda boleh buy dulu, buy untuk long term, buy juga. Sebab apa, kita expected lagi price itu masih lagi bermain di kawasan support dan resistance 32. Macam cakap,
bermain ping-pong ni, which is kawasan support kita buy, and then kawasan resistance kita boleh jual sedikit, and then mungkin contoh kita masuk di kawasan 30 ni, masuk $1, then kena atas mungkin ada untung $300, mungkin anda boleh bawa keluar modal anda $1, dan $1 tu $200 lagi anda biar dalam kripto anda adalah untuk long term. Ada modal 100 ni anda bawa keluar ke tepi, sekiranya berlaku lagi bank bawah anda masuk balik $100 tu. Itulah yang kita buat, yang tu buat selama ni untuk accumulate more Bitcoin. So now untuk BTC itu aja. Beli mungkin ada kenaikan, tapi sebenarnya jangan happy dulu kenaikan ni, sebab apa kita ada 1 trend line, dan untuk trend line ni tu nak delete dulu. Alright, tunggu satu sebenarnya dia ada satu trend line panjang ni nak delete. Sebab apa? Trend line ni dah menunjukkan weak, sebab apa kat sini dia in out, so tak bagus untuk kita monitor, sebab kita mengganggu kita dengan idol punya psikologi. So now tu nak monitor satu ke trend line ni. So expected trend line, kita tengok apakah berlaku reaction ni. So berlaku reaction sini akan berlaku ke bawah, so kita buat another pattern bullish. So expected sikit break ni kita akan lebih ke atas. So now pattern bullish yang ada di BTC adalah pattern yang ni. So monitor semika trend ni. Alright, falling wedge ni. So falling wedge ni price targetnya adalah sekiranya break, ikutkan hari ni dah pun break. So kalau daily close atas ni, kita expected price tu boleh pergi sampai 42 sekiranya price itu berjaya keluar daripada kawasan pattern bearish, iaitu line ini. So sekiranya price tu teruskan naikkan dan break atas ni, kita akan nampaklah price itu opportunity untuk minggu untuk akan datang untuk break 42, which is bila break 42 kita akan startlah buat bull recovery. So itu aja untuk monitor untuk sekarang ni. Untuk BTC expected tu mengikut lagi pattern bearish. So masih lagi tidak apa, kita akan ikutkan dan melakukan kenaikan dan melakukan kejatuhan balik, retest, dan barulah melakukan kenaikan. So itu adalah satu kata kalau Wyckoff, siapa tengok Wyckoff pergerakan tu lebih kurang sama, spring, height, retest, kemudian barulah melakukan kenaikan. So which is untuk Wyckoff juga boleh kita tengok monitor lebih kurang di berjalan tu. So now apa yang expected berlaku di BTC ialah kita akan melakukan kenaikan. Adakah dapat 30 sekarang ni untuk berlakunya kenaikan ni, kita susah sikit kita nampak 20k, tapi sekiranya break 30 barulah kita akan 20k. So akan sampai di 20k. Now adakah sampai tak pasti, kita akan monitor lah. Now kita ada satu pattern bullish. Sekarang dah nampak sedikit sinar untuk bullish. Walaupun bullish, kita masih lagi berhati-hatilah di dalam market. So whatever price di kawasan 30 kita buy dulu, dan untuk long term very good untuk pegangan. Tu sekiranya price jatuh lagi bawah, kita akan buy lagi. Tu tak apalah, kita untuk kebelit lebih banyak coin lah. Now let's go, kita pergi ke Ethereum. Sebelum tu akan delete dulu yang ini. Tu akan delete dulu yang biru ini. So let's go, kita pergi Ethereum, sebab Ethereum melakukan kenaikan yang banyak untuk hari ni. So now macam cakap, Ethereum dah pun breakout kena punya pattern, which is pattern ni dengan expected price tu akan sampai di 3k. So dengan Ethereum ni, so sedikit memberi psikologi dalam market, good untuk Bitcoin. Sebab apa? Selalunya Bitcoin akan follow chart Ethereum lah. So now Ethereum pun dah pun membuat dulu kenaikan. Kita tahu macam cakap, kita ada ni descending bounding wedge. So descending wedge adalah pattern bullish reversal. So expected price itu untuk price adalah target, kita ambil macam ni. So price tu sampai ke bawah lah. So Shinda pun dah break. So expected price tu sampai ke 3,000 balik. So kalau 3,000 balik, Ethereum betul akan positif lah. But last tu beli Ethereum adalah di kawasan 28 dalam kawasan ni. Right, dua beli dari tu, dan dalam berlaku kena price balik ke 3,000, Ethereum tu akan kembali profit lah. So now expected untuk Ethereum ni adakah berlaku kenaikan lagi. Kita tengok sama juga dengan BTC, kita ada sikit price di overbought. So sukar untuk Ethereum melakukan kenaikan lagi. Kita expect apa yang berlaku di Ethereum akan berlaku sedikit ni correction ke bawah untuk test balik trend line ni, sampailah kita punya di oversold balik, dan mungkin akan ada berlaku kenaikan yang drastik untuk kita tengok sampai ke 3,000. So which is dia cakap siapa yang dah ada sebelum ni jika buat accumulate di kawasan ni di Ethereum untuk price bawah ni, so very good adalah sebab price boleh akan naik balik. So
So which is macam cakap, sekiranya total market cap meningkat, kita akan ingat positif dalam market. So sedikit semalam agak negatif market. So hari ni sedikit bullish lah. Tapi apa pun kita masih ingat kita dah buat creep di gap di PTC. So beringat kita probably macam cakap tu, akan naik atas balik, bukan melakukan ke bawah, dan barulah melakukan kenaikan. Maybe kat sini adalah last kita position untuk buy lah. So sekiranya berlaku, pemerintah akan buy dekat banyak kat sini dalam 30 ni, dia akan masuk jugalah. Sekiranya ini apa yang berlaku dari region bawah, betul dia akan buy sedikit kat sini, and then dia akan hold lah lama, dan sekiranya jatuh bawah tak masalah, dia akan buy lagi. So which is ini probably last peluang untuk kita masuk di kawasan ni. Kita kiranya price tu break pattern ni, masuk ke bawah ni, dan kita expect masih lagi bullish untuk price tu naik ke atas. Tapi kalau bawah ni jaga juga, problem price jatuh bawah. Sekiranya untuk price tu melakukan bullish yang kuat, kita perlu break ke atas lah, naik ke atas sini dan break atas ni, break pattern bullish, bearish tu bearish, kita expect akan naik dengan cepat lah ke atas, which is kita dah tak jumpa lah harga 30, bye-bye 30. So now lepas 42 kita akan tunggu retracement di 42, dan kita akan masuk buy dan expect untuk price naik ke atas. So itu aja untuk ni, untuk agak bullish untuk hari ni, pergerakan untuk minggu ni. Tapi minggu depan kita expect mungkin akan berlaku sikit bullish lagi, and then another week mungkin dengan sikit jatuhan. So which is tak tahu, tak dapat expected. Sebenarnya apa yang anggapkan lah, price tu mungkin melakukan kenaikan lagi. Kita dah break ini, dan tengoklah sekiranya break kita punya resistance ini, price tu akan pergi 1.6 at least ke punya trend line ini. So which is very link lah dengan data yang kita dapat. Dan untuk Ethereum tadi dah pun berada di 2.3 kita punya break. So expected akan naik ke atas lah. So apa yang kita perlu tengok kan, sekiranya price tu nak jatuh balik, kita monitor trend line ni. So inilah momentum kenaikan. So sekiranya Ethereum break pattern ini, probably kita akan nampak price itu akan kembali balik ke bawah lah. Which bawah ni tak pasti, tapi inilah trend line yang kita perlu monitor, trend line kenaikan dia. So untuk mungkin kita boleh indikator lah, price naik berlaku ke bawah, tu naik ke bawah. So which kita akan buat pattern lain lah. So which sekarang ni kita akan tengok kat ini dekat expected mungkin pattern ni. Inilah sekiranya berlaku kejatuhan, kita akan monitor pattern ni. Inilah pattern ascending wedge. So ascending wedge melakukan kenaikan, kemudian melakukan kejatuhan. Boleh berlaku sebab apa, kita overbought, dah di kawasan overbought. So kalau sekiranya ini berlaku, kita akan nampak price di Ethereum akan jatuh balik, almost balik ke 1.9 ataupun hampir ke 2k balik. So which is ini mungkin akan berlaku. Dan sekiranya break pattern ini, sekiranya break ini, very good untuk sampai ke 3k. So nak kita je monitor je ini. Untuk hari ni mungkin suka untuk break, sebab apa, kita dah di overbought. So sebetulnya mungkin price tu jatuh bawah, naik lagi atas, naik atas sampailah price tu break ke atas ataupun break ke bawah. So which kalau break bawah, kita still lagi kita akan ambil yang anak biru ni untuk price target dia almost kat sini. Dan kita probably kalau break lebih atas, we expected probably kan kita akan bermain hari ni untuk sampai ke 3,000. So very good untuk hari ni, sedikit positif untuk market. Dan juga kita pergi ke Binance. Binance pun dah break pattern banyak. Untuk Binance belum lagi break pattern, sebab apa, untuk Brownie Wedge yes dah pun break, iaitu pattern reversal. So kita expected price juga sampai di kawasan 400. So untuk Binance ada lagi pattern sedikit pattern ni, sikit break ni, kita akan double confirmation lah, which is dua pattern bullish akan break ke atas. So dengan expected price ini akan sampai balik di kawasan ini, almost sama pula dalam $400. So which is bagus untuk monitor juga. Nah, walaupun Binance ada sedikit news yang bad, contohnya dia akan pergi ke Bitcoin news. Tengok ni, Binance troubles grow as Thailand file claimer. Yang tu kat UK, Thailand now tu dengar ada tadi dalam Facebook, dengar di Singapore pun ada nak buat regulation. Sebab ni yang risau, ini tak ada efek apa, cuma ini adalah orang kata sebagai country ni nak masuk dalam dunia kripto untuk ambil, kata untuk regulation kan lah. Macam di Malaysia pun Binance tak regulation, tak diterima di Malaysia, cuma kita boleh trade. So risiko itu sebarang risiko kita tak ditaja. Contoh macam Luno dapat kebenaran daripada CAC, daripada Malaysia punya. So sekiranya kita simpan di Luno dan Luno bankrupt ke apa, kita akan boleh claim insurans di CAC tu, duit kita protect lah. Tapi kalau di Binance sekarang ni, kalau kita hilang duit dalam Binance, kena apa berlaku di mana bankrupt ke apa, kita hilang terus lah duit. So basically kat Malaysia hanyalah Luno je yang mendapat kebenaran untuk beroperasi, dan untuk Binance belum lagi. So which is sekiranya di Thailand kan, ni which is apa yang berlaku itulah dia orang nak regulation kan. Bila regulation kan, kita akan
negara itu akan dapat tax lah daripada ini. Seperti itu je sebenarnya, tak ada beban. Itu satu untuk long term memang very good. Binance akan cuba untuk buat regulation, and then kat Malaysia pun probably nanti akan dapat regulation. Itu very good untuk long term. Tak apa sekiranya berlaku seperti Luno, sekiranya Binance bankrupt ke apa, kita CIC di Malaysia ni satu institusi yang regulation akan kita cover lah, kita pun sebagai insurance lah. Itu very good sebenarnya. Tu jangan anggap ini adalah satu bad news. Sebenarnya dia very good. Sebab apa? Untuk long term very good. Untuk siapa yang tak faham pergerakan market atau pergerakan orang kata regulation ni, dia akan takutlah dia akan buat sell. So bagi tu Binance still lagi top one kita punya the biggest exchange dalam crypto, which is Asia kita pakai, dan untuk di Western pun pakai. So which is tak masalah. Di Malaysia ni kita pakai Binance. So Mazul pun total tu punya investment pun dalam Binance, dalam saving pun dalam Binance, which is tu masih lagi percaya untuk Binance, which is mencakap crypto dia pun dalam top 3. So harga tertinggi dah 700, so now 300 very good position untuk buy. So guys, rasa itu saja untuk malam ni. Sebarang pertanyaan please komen di ruang komen. So sekiranya anda ada permintaan untuk buat analisis chart anda, please di description ada link Facebook tu, like Facebook tu, dan komen di Facebook tu, follow di Facebook tu. Sebab di Facebook sebenarnya tu akan share jugalah perubahan sekiranya BTC melakukan move yang besar ni, ada sebarang pergerakan menarik, Zul akan screenshot dan Zul akan share di Facebook tu. So please like dan follow Zul punya Facebook. Dan untuk YouTube, please like, please subscribe untuk tengok lebih banyak video-video dari Zul. Dan sekala like dan subscribe anda memberi semangat untuk Zul untuk lebih membuatkan video dalam ni di channel Zul. So guys, jumpa lagi pagi besok. Assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.